Hari ni dapat paket dari Jedek. Tak tahu apa dia. Sabar. Sampainya hatimu. GTX 1060 Galaxy. Ni dapat sponsor eh dari apa? Siapa? Dapat sponsor lah. Lupa siapa. So hari ni aku nak buat unboxing GTX 1060 GeForce. Aku berpeluh ni sebenarnya ni. Excited. Preparate. Let me see you jump. Preparate. Get ready. Get. Mika. Mari baya. So voila. Mana? You stupid. Jejeng. Tu dia. Ada manual user. Manual user. Lepas tu ada CD. Lepas tu apa ni? What is this? Setup guide. Patutlah setup guide. So tak ada apa-apa important sangat. Ni CD dia. Dan voila. Apa ni? Oh, ni dia punya tu. Okay. This is bebe. Oh yeah bebe. Awesome bebe. Awesome bebe. Awesome bebe. Oh, nice. This is tak dalam ni eh. Tak dalam ni eh. So nice. My god. Ni dia punya. Nampak kan? Kau nampak kan? So that's it. So nanti aku akan buat video guna grafik card ni. So wait for it.